kerajaan Malaysia tidak akan memberikan taraf warga negara secara otomatik kepada mana-mana rakyat Malaysia yang telah melepaskan kewarganegaraan mereka. Dan sebagai alternatif, jika ada permohonan daripada mereka untuk memohon semula taraf kewarganegaraan mereka, mereka akan diteliti permohonannya dan hanya akan diberikan pas residen saja, bukan warga negara Malaysia dan bukan juga pemangkuk tautin tetap. Ini adalah kerana ada di kalangan mereka yang telah mengoyakkan pasport Malaysia ketika berada di luar negara dengan hasrat benci pada negara ini, tidak lagi mahu pulang kerana kebencian itu, dan ada yang menikam negara ini dari belakang. Tidak ada lagi semangat keastian di kalangan mereka. Jadi tindakan yang dilakukan oleh TDN melalui Jabatan Immigration adalah mengikut perundangan sedia ada, iaitu Peraturan 16A Peraturan-Peraturan Immigration 1963 yang membolehkan pemegang-pemegang pasport BOC atau British Overseas Citizen hanya diberikan sebagai pemegang pas resident. Peraturan yang sedia ada, mana-mana bekas warga negara yang ingin memohon pas resident hanyalah kebenaran untuk tinggal di Malaysia dalam tempoh yang dibenarkan. Kemudahan pas resident ini tidak menjanjikan sebarang taraf kewarganegaraan kepada pemegang pasport BOC tadi.